Setelah sesat selama 15 hari di Gunung Tahan, Nur Umay Sara binti Sami'un atau lebih dikenali sebagai Umay tidak berputus asa. Selain memohon pertolongan dari Allah, dia juga melakukan ikhtiar lain seperti membuat unggun api. Cubaannya menggunakan daun-daun kering dan biasan dari kaca matanya untuk menghidupkan api tidak berjaya. Akibat keletihan dan terlalu mengantuk, Umai tertidur dan ketika itulah dia bermimpi. Dalam mimpinya itu, seorang rakan iaitu Said Zahir dan gurunya yang dipanggil Cikgu Nasri telah memberinya sekeping nota yang bertulis Jangan jalan dulu kerana bantuan akan sampai. Apabila Umai ingin mendapatkan penjelasan lanjut, kelibat rakan dan gurunya hilang. Ikuti kupasan selanjutnya. Nur Umairah binti Sameon yang pada ketika itu berusia 21 tahun merupakan seorang penuntut tahun akhir diploma perakaunan di Universiti Teknologi Mara UITM Arau. Pada 5 Februari 2008, Umai bersama 36 pelajar yang lain termasuk pegawai pengiring menyertai satu ekspedisi ke Gunung Tahan anjuran unit komander kesatria di kampusnya. Pada hari tersebut, mereka semua bermalam di kem kor Gunung Tahan. Pada keesokan harinya, mereka meneruskan pendakian ke puncak dan bermalam di kem Botak pula. Pada awal pagi 7 Februari 2008, mereka mendaki lagi dan sampai di puncak Gunung Tahan. Setelah berjaya menakluki puncak gunung, mereka turun semula untuk pulang. Perjalanan menuruni gunung tidaklah sukar dan selepas beberapa jam berjalan, pegawai pengiring mengambil keputusan untuk berehat di satu kawasan lapang. Masing-masing mengisi perut dengan bekalan yang ada. Oleh kerana ada sedikit masa yang terluang, Umai mengambil keputusan untuk berjalan-jalan di kawasan sekitar. Dia kemudian memasuki satu laluan kecil di sebelah kiri, kerana tertarik dengan pokok-pokok bonsai yang dilihat, dia terus berjalan menyusuri laluan kecil tersebut dan tidak menyedari dia semakin jauh dari tempat rehatnya. Setelah beberapa ketika, barulah Umai sedar dan melihat sekeliling. Suasana sekitar agak sunyi dan dia tidak dapat lagi mendengar suara rakan-rakannya. Umai kemudian menjerit memanggil nama rakan-rakannya tetapi tidak disahut. Dia cuba berpatah balik tanpa menyedari dia semakin jauh tersesat di dalam hutan. Sementara itu di tempat rehat, pegawai pengiring kemudian mengarahkan semua penuntut meneruskan perjalanan menuruni gunung tahan tanpa menyedari ketiadaan Umai di dalam kumpulannya. Kehilangan Umai hanya disedari setelah mereka tiba di kamp kor dari puncak gunung. Laporan mengenai kehilangan Umai dibuat. Satu operasi mencari dan menyelamat dilancarkan. Operasi ini dijalankan dengan bantuan pelbagai agensi antaranya bomba, JPA, unit udara polis dan perhilitan. Umai yang pada ketika itu telah menyedari dirinya tersesat terdengar bunyi air terjun. Oleh kerana dia merupakan ahli unit komander kesatria, dia mempunyai sedikit pengetahuan mengenai survival di dalam hutan jika tersesat. Dia perlu segera menuju ke tempat air terjun yang didengarnya. Oleh kerana hari semakin gelap dan keletihan, Umai mengambil keputusan untuk berehat dan mencari tempat yang sesuai untuk tidur. Keesokan harinya, dia terus berjalan menuju ke arah bunyi air terjun. Malangnya ketika berjalan, dia telah tergelincir dan menggelongsor ke gaung. Beg yang digalasnya hilang ketika dia menggelongsor. Lututnya juga cedera kerana terhentak di batu. Dalam keadaan penuh kepayahan, akhirnya dia menjumpai kawasan air terjun pada hari kedua. Oleh kerana beg yang mengandungi bekalan makanan telah hilang, Umai hanya bergantung hidup dengan meminum air sungai. Di dalam poket seluarnya ada lima batang coklat coki-coki yang dimakannya sedikit demi sedikit untuk memberi tenaga. Dia sedar coklat itu hanya mampu bertahan selama tiga hari lagi. Umai terus menyusuri sungai dan berharap akan terjumpa jalan keluar atau pasukan penyelamat. Dia tahu kehilangannya pasti sudah diketahui dan gerakan mencari dan menyelamat telah dilakukan. Dia bertawakal kepada Allah dan berusaha mencari jalan keluar. Setelah tujuh hari di dalam hutan, dia sudah dapat mengawal perasaan takut dan tidak lagi panik. Naluri survivalnya dapat mengadaptasi masalah yang dihadapi. Dia akan berjalan sewaktu hari siang dan akan tidur di atas batu-batu besar di tepi sungai apabila malam. Dia juga pernah mencuba membuat unggun api menggunakan biasan dari kacamatanya tetapi tidak berjaya. Umai tahu dia perlu terus mencari jalan keluar dan tidak akan berputus asa. Pada hari yang ke-11, ketika sedang berjalan, sekali lagi dia tergelongsor jatuh ke dalam kolam yang dalam. Dia terkapai-kapai kelemasan kerana tidak pandai berenang. Di dalam fikirannya sudah terbayang akan kematian. Dia juga membayangkan mayatnya nanti akan dijumpai terapung-apung di dalam kolam ini. Dia hanya mampu berdoa Agar dirinya terselamat dari mati lemas. Dalam kekalutan itu, kakinya terasa memijak benda yang keras. Kedua-dua kakinya kini berada di atas benda keras itu. Umay mengagak objek keras itu adalah seketul batu yang besar di dasar kolam. Dia dapat berdiri dan mengimbangi badannya di dalam air. Paras air kolam ketika dia berdiri di atas batu itu mencecah lehernya. Umai berusaha menenangkan diri dan melihat keadaan sekeliling. Kedudukannya berada tidak berapa jauh dari tebing kolam itu. Dengan satu lonjakan dan berusaha untuk berenang, dia akhirnya dapat berpaut akar pokok yang terjuntai di tepi tebing kolam. Umai akhirnya dapat keluar dari kolam dengan selamat. Dia amat bersyukur kerana Allah masih memanjangkan usianya. Pada hari ke-15 tersesat di dalam hutan, Umai masih belum menemui tanda-tanda yang menunjukkan ada jalan keluar. Dia tertidur akibat keletihan dan bermimpi. Seorang rakannya, Said Zahir dan guru yang dipanggil Cikgu Nasri menunjukkan sekeping nota yang bertulis Jangan jalan dulu kerana bantuan akan sampai. Apabila Umai ingin mendapatkan penjelasan lanjut, kelibat Cikgu Nasri dan hilang. Umai terjaga dan memikirkan tentang mimpi itu. Dia mengambil keputusan untuk menunggu bantuan sampai dan tidak ke mana-mana. Setelah dua hari menunggu, Umai berasa bosan kerana bantuan yang ditunggu tidak tiba. Dia mengambil keputusan untuk meneruskan pencarian jalan keluar sehinggalah dia menjumpai sebuah tapak perkemahan dan ditegur oleh seorang lelaki iaitu Ubaidillah Deris yang pada ketika itu menjadi juru pandu arah untuk dua orang pelancong asing. Setelah mengetahui apa yang terjadi, Ubaidillah menghubungi pihak berkaitan dan meminta bantuan. Umai dikeluarkan dari kawasan itu dengan bantuan helikopter kerana keadaannya yang lemah dan memerlukan bantuan perubatan dengan segera setelah 19 hari sesat di hutan dan menghadapi pelbagai dugaan dan rintangan seorang diri akhirnya Umai diselamatkan sekian terima kasih